जैसे जितेश ने दा आप योग्य में दें कच्चे रे सर आप इतिया आप दरु आप ने दा योग्य में था हमें मैं अलग ने किला था मैं अलग ने ये इंदा आप मारना है ना कम मरनो कम मारना खाने तो बोलने तो बादरु ने तो आप इंदा ला आप इतने नीतिया कोने केला फ्राइडे आप इतिये हाँ युद्ध दें जनवरी आप Lokal katanya juga, dengan Januari, bisnya kita istirahat, panitia, apabila utara dengannya tang, ayat, api patang ganawa, api nedaui, komersial sekarang, orang ini kalau inna wadah nedda, ada merana ada, panepiting inna wadah, kela, api itu niti oni, niti oni kela, ayat api, me bagai me patang ganawa, me I'm sorry, cerdikinggal danna, inda me, api Tawat tapi daru api ni daru yang kau ni kira, aida padangannya. Ini kira ni. Ada ikaran ni. Ada mama dah ni. Mama awe meeting rende kira mata. Mama awe mama dah ni kira. Meeting rende kira pi rende. Anak aku mama awa mama dah ni kira. Ada ni muka tak keran kira. Ada anak kira tak mama dah ni. Mata rende kira mama awa. Mana muka tu mama dah ni. Me ada meeting dia no, kau bilang aku rende kira mama awa. Ya wanita. Apa karena udah ni muka? Tahu mana denta memang awe, mama tahu mana denta.